disempurnakan oleh Vivo V11 dan Vivo V11i. Kerajaan Negeri Sabah akan mengenal pasti skim yang lebih teratur dan terancang dalam memastikan pembangunan kawasan luar bandar dan pedalaman Sabah mencapai matlamatnya untuk merangsang pertumbuhan ekonomi dan meningkatkan taraf hidup rakyat. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Syafie Abdal berkata, ada skim yang diperkenalkan sebelum ini gagal mencapai objektif berkenaan sekaligus gagal membebaskan penduduk dari kepompong kemiskinan. Kita akan lihat dan kita akan teliti secara mendalam bagaimana rancangan-rancangan seumpama ini akan dapat kita tingkatkan daya upaya dan kita mempunyai struktur dan sistem yang lebih teratur untuk membolehkan supaya kita boleh bantu rakyat dan penyertaan mereka lebih kelihatan daripada berbanding hanya agensi kerajaan yang memainkan peranan. Beliau sebelum itu merasmikan perayaan Ilau Panawari 2019, Pesta Kebudayaan Kaum Murut sebagai menandakan bermulanya tahun baru di daerah terpencil Sepulut, Pensiangan, Sabah. Katanya skim yang lebih terancang itu adalah untuk memastikan penduduk dibantu sebaik mungkin termasuk memasarkan hasil pertanian mereka serta mendapatkan ilmu khususnya dalam bidang pertanian moden. Pada majlis ini, Datuk Seri Muhammad Syafie mengumumkan peruntukan RM550,000 bagi menaik taraf tapak tamu Sin Singon serta pam air di Sekolah Menengah Kebangsaan Sepulut. Ia termasuk menaik taraf 5 jalan di kawasan berkenaan.